Kerajaan Bethel menghargai perhatian yang diberikan oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan membantu usaha-usaha menyejahterakan penduduk di negeri Perak melaksanakan program Sentuhan Kasih menerusi projek-projek pemuliharaan kemudahan-kemudahan awam di kawasan-kawasan pihak berkuasa tempatan. Dalam tahun 2023, 95 juta ringgit diperuntukkan untuk membiayai 942 projek, antaranya projek taraf Pasar Besar Teluk Intan, membina semula Pasar Awam Taiping, menaik taraf sistem pencahayaan Bandar Seri Manjung dan Lumut, menyelenggarakan kolam tadahan air Taman Muhibah Jaya Kuala Kangsa dan membina kios penjaja di Jalan Gapis Seri Manjung. Juga telah meluluskan melalui Lembaga Perumahan dan Hartanah Perak peruntukan 5.8 juta ringgit bagi penambahbaikan kemudahan rumah pangsa di negeri Perak.